Apin. Apin. Sayang. Sayang. Mami. Mami. Nah, ini berapa? Dah. Apin. Apin. Sayang. Sayang. Mami. Eh, lagi. Apin. Apin. Sayang. Sayang. Papi. Papi. Apin. Apin. Sayang. Sayang. Mami. Cius. Cius nggak? Cius nggak? Cius. Gavin mana namanya Gavin? Namanya Gavin mana? Eh? Yang namanya Gavin mana? Tangan mana tangan? Gigi? Hidung? Mata? Rambut? Kuping? Kaki mana kaki? Iya, pinter. Pipi. Wah, bisa semua ya. Pinter ya. Lagi. Gavin. Apin. Sayang. Ayang. Mami. Papi. Kok terbalik? Gavin. Apin. Sayang. Ayang. Mami. Mami. Oke. Okay. Dadah. Dadah. Cius. Cius. Bye. Ada. Lihat. No.